Dia kasar. Kasar bunyi dia. Oh, sedap tu. Sedap tu, nampak tu. Yes lah. Wah, melantik. Ui, otai. Abang Amir dengan PB-nya. Senyum sikit bang. Senyum sikit bang. Senyum sikit bang. Okey, cantik. Yes lah. Come on. Dalam diam. Tak apa, sabar. Jangan kenduan, jangan kenduan, jangan kenduan. Nah, tegang je, tegang je. Okey. Sabar je, abang. Okey, abang buat je. Tegang je, eh. Dia akan apa tu? Man, kau kena tolong, Man. Okey. Okey, cantik. Dia dah keluar balik. Berbelit, bang. Berbelit, bang. Jaga. Okey. Okey. Oh, cantik, cantik. Come on, come on, come on. Yes, yes. Oh, so. Nampak, nampak lah. So. Oh, bang, rekod bang. This is the one. Rekod. This is the one. Sabar, eh. Sabar, eh. Sabar, eh. Okay. Oh, relax. Okay. Sedap. Okay, sabar. Okay. Oh, rekod, rekod. Sabar, sabar. Sekejap, eh. Sekejap. Okay, bang. Yes lah. Yes. Okay, senyum sikit. Senyum sikit. Okey, drag lepahan. Okey, cantiklah. Terbaik, terbaik. 50 lebih. Sama zillion. Ada apa nak cakap? Bang. Lega dah, Pak. Okey. Okey, cash ni release. Abang Amir. Okey. Okey. Cash release. Terbaik. Ada apa nak cakap? Best.